Dua acara baru dipertandingkan rebut piala YDSM 2024. Yayasan Diraja Sultan Mizan YDSM memperkenalkan dua acara baru dalam pertandingan program pengukuhan bahasa Inggeris bagi merebut piala YDSM 2024, iaitu Public Talk, Back to the Future dan My Terengganu Proposal Gas. Ahli Lembaga Pemegang Amanah YDSM, Dato' Azri Sani Dato' Mazlan berkata, program pengukuhan bahasa Inggeris yang memasuki tahun ke-11 penganjurannya itu telah mencapai hasil yang membanggakan dengan beberapa pembaharuan yang dilaksanakan menjadikan 5 pertandingan iaitu Smart English, Choreographical Sketch, Chain Storytelling dan 2 acara baharu yang dipertaruhkan kali ini lebih mencabar. Pertandingan ini bersifat inklusif. Setiap tahun, semua 352 sekolah rendah dan 153 sekolah menengah mengambil bahagian dalam program bahasa Inggeris. Bagi program bahasa Arab pula, semua 30 buah sekolah agama atau Arab mengambil bahagian. Para peserta dalam setiap pasukan terdiri daripada pelajar 3 tahap pencapaian, iaitu tahap A, B dan C. Berpandukan prinsip, pelajar harus maju bersama dan bakat serta kreativiti masing-masing dapat digilap dan diserlahkan. Para hadirin yang dihormati sekalian, dalam fasa pertama, acara-acara yang dipertandingkan ialah Smart English bagi sekolah rendah, Choreographical Sketch bagi sekolah menengah kategori aspirasi dan Chain Storytelling bagi sekolah menengah kategori inspirasi. Bagi sekolah Arab pula, dua acara yang dipertandingkan iaitu Kalam Jama'i dan Dikir Arab. Untuk memulakan fasa kedua ini, pihak kami telah melakukan ulang kaji dan menambah baik acara-acara supaya tarafnya meningkat. Dengan kerjasama dan dedikasi para guru jurulatih utama, pihak kami telah memperkenalkan dua acara baru dalam fasa dua ini, iaitu My Terengganu Proposal Quest bagi sekolah menengah kategori aspirasi dan Public Talk, Back to the Future bagi sekolah menengah kategori inspirasi. Bersama-sama acara Chain Storytelling yang diteruskan dari fasa 1, kedua-dua acara baru ini benar-benar menguji kebolehan bahasa Inggeris para pelajar dari segi kespontanan berfikir dan membuat persembahan masing-masing. Kedua-duanya juga mengekalkan format acara berpasukan, bukan berseorangan. Beliau berkata demikian ketika berucap di majlis pengundian hadiah Piala Yayasan Diraja Sultan Mizan 2024 bagi program pengukuhan bahasa Inggeris dan program pengukuhan bahasa Arab Sekolah-Sekolah Negeri Terengganu di Istana Syarqiyah Kuala Terengganu. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan menyampaikan hadiah kepada pemenang. Turut berangkat Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahirah yang di-Pertuan Muda Terengganu, Tengku Muhammad Ismail, Sultan Mizan Zainal Abidin serta paduka ananda, Tengku Muhammad Muaz, Sultan Mizan Zainal Abidin dan Yang Amat Mulia Tengku Puteri Daulat Raja.